Ini merupakan kuarter acara lari 4x 100 meter wanita Malaysia yang berjaya memenangi emas pada aksi final di Kejohanan Terbuka Singapura 2023 baru-baru ini. Kuartet wanita Malaysia ini berjaya memenangi tempat pertama menerusi catatan masa 45.70 saat S mengatasi Singapura di kedudukan kedua 45.82 S, manakala ketiga milik Thailand 46.06 S. Apa yang menariknya di sini ialah kecuali Zaidatul, semua kuartet 4x 100 meter wanita Malaysia adalah atlet berhijab. Mereka memakai tudung ketika beraksi dan ia sama sekali tidak mengurangkan kelajuan rentak larian sehingga berjaya memenangi acara kali ini. Ini membuktikan hijab bukanlah penghalang seseorang atlet wanita itu untuk menempuh kejayaan dan ianya sekaligus membawa mesej global bahawa tidak semestinya wanita dari dunia Islam yang berhijab tidak boleh terbabit dalam sukan, apatah lagi olahraga.